Bukan bermakna saya nak menganjurkan tuan-tuan juallah segala harta benda tu semua, tak usah cari, tutup pergi duduk kat pondok-pondok mana. Itu bukan macam itu. Ini bukan itu. Tapi ada orang kaya-kaya, orang kawasan PJ saya tahu, apabila dia dah tua, banglonya besar, dia tak ada anak-anak pun tak balik, anaknya dah steady, dia minta pergi duduk dekat satu projek di Dengkir ke Jeram ada satu tempat untuk penginapan orang tu. Dia sanggup tinggal banglonya, istananya hebat, nak duduk rumah dekat Jeram tu saja. Apa sebab? Dia tak bahagia berada di rumah yang besar itu, dia tak bahagia berada di istana yang hebat begitu, tapi dia lebih bahagia berada di bilik kecil di Jeram. Di Jeram kalau begitu, tak silap saya, dia lebih bahagia di sana. Jadi apa yang membahagiakan dia? Bukan kebendaan lagi dah, bukan kebendaan. Saya pun berada di fasa terakhir dalam hidup saya ni. Saya sedang melepaskan, rilis banyak dah kebendaan-kebendaan yang mengikat saya untuk waris-waris saya. Sedang dalam usaha dengan gigihnya sekarang ni. Harap-harap sebelum Tuhan panggil saya pulang, saya selesailah dengan anak-anak. Saya tak nak lagi dah saya terbelenggu di fikiran ini dengan benda-benda yang macam itu. Sebab itu Tuhan kata dalam satu ayat yang lain, keseimbangan dalam hidup kita ini menjadi asas untuk kita bahagia atau tidak, tentang kebendaan. Firman Tuhan dalam surah Al-Qasas ayat 77, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Kejarilah apa yang Tuhan berikan kepada kamu di akhirat. Usahakan, kita cari pahala lah. Mana kalau kita cari kebendaan pun walaupun dunia, tapi kalau tujuan untuk bersedekah dan sebagainya, masih akhirat. Nawaitunya itu mesti dibetulkan. Bukan bermakna mencari akhirat ni kena jual segala tu duduk kat masjid, bukan itu. Cari kebendaan, tetapi dengan matlamat terakhir akhirat. Sebab tu saya pernah kata dulu, ada satu kisah yang agak seronok. Apa beza antara dunia dengan akhirat? Saya pernah berceramah di sini, aku tak silap saya. Dunia ni, apa yang kita kumpulkan, apa yang kita carikan untuk kita tinggalkan. Akhirat pula, apa yang kita kumpulkan dan sebagainya untuk kita bawa. Bermakna benda yang sama. Hartanya banyak, tapi dia tak buat kebajikan apa-apa, dia tinggal lah, habis kosong lah. Dia buat kain putih je. Tapi kalau harta yang banyak, dia infak banyak, dia sedekah banyak, yang itu menjadi bekalan ke sana. Jadi perbezaan apa itu dunia dengan itu akhirat ialah bagaimana dia mengendalikan harta benda nawaitunya. Jadi kejarilah apa yang Allah akan berikan kepada kamu di akhirat, tetapi jangan kamu lupa nasib kamu di dunia. Bermakna dalam ayat ini kalau kita tengok bagaimana Tuhan telah menyebutkan kepentingan dunia dan kepentingan akhirat itu dalam dua ayat yang cukup indah macam ini. Tetapi yang jadi kebanyakannya, apabila dia tergoda dengan dunia seperti ayat yang saya sebutkan tadi, akhirat dilupai terus. Kalau sempat dia sedar balik itu di hujung-hujung kehidupannya, alhamdulillah. Kalau tidak, kena stroke pula tengah-tengah duduk puncak dalam hidupnya tu, masuk dalam ICU dalam 2 minggu, habis. Apa jadi dia dengan Tuhan sajalah. Maka dengan sebab itu tuan-tuan sekalian, kebahagiaan hidup yang menjadi asas kepada kita ni apa dia? Kebendaan itu alat saja. Kebendaan itu alat saja. Tapi yang menjadi asas kepada kebahagiaan hidup ialah ketenangan jiwa yang kita dapati apabila kita dapat mempergunakan segala keindahan dunia itu secara yang betul, secara yang syar'i, di samping anugerah-anugerah yang lain. Tetapi ketenangan jiwa yang nak dicapai ini bukan bergantung kepada kebendaan. Ketenangan jiwa yang nak dicapai dalam agama tidak bergantung kepada kebendaan. Tetapi ketenangan jiwa yang nak dicapai ini ialah bergantung kepada iman dan takwa kita. Saya nak sebut ayatnya. Surah Ar-Ra'd ayat 28. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Ingat, orang-orang yang beriman itu jiwa mereka menjadi tenang. Jiwa mereka menjadi tenang dengan mengingati Allah. Mengingati Allah ni bukan tasbih saja. Segala tingkah lakunya bersandarkan Tuhan izin atau tidak. Secara formal melalui amal ibadatnya, secara tak formal hidupnya dikawal oleh hukum hakam. Tak boleh aku tak buat, boleh aku buat. Allah menjadi neraca kepada kehidupannya. Itu maksud mengingati Allah di sini.
Bukan mengingati Allah sini dalam bentuk berzikir sepanjang masa, bukan begitu. Jadi dengan sebab itu tuan-tuan sekalian, mengingati Allah dalam konsep yang luas itu jalan untuk kita mencapai ketenangan hidup. Dan ketenangan hidup itulah intisari kepada kebahagiaan hidup. Tak dapat dinafikan, nak mencapai ketenangan hidup ni memerlukan berbagai-bagai alat. Maka perlu rumah sihat, perlu pendapatan yang stabil, perlu isteri yang saleh. Bahkan satu hadis dia katakan 3 perkara yang boleh membahagiakan kita: isteri yang saleh, rumah yang luas, kenderaan yang selesa. Ada hadis sahih. Dengan sebab itu kebendaan perlu, tetapi nawaitu kepada kebendaan itu yang menjadikan benda itu bahagia. Maka dengan sebab itu, kalau kita masih resah gelisah walaupun diselamuti oleh kebendaan yang banyak, maka something wrong lah kepada bagaimana keadaan kita. Jadi resah gelisah ini terhasil kerana kita melupai Allah. Saya akan ulaskan benda itu kejap lagi. Jadi dengan sebab itu tuan-tuan sekalian, apabila kita tidak menjadikan asas untuk kita mencapai kebahagiaan dengan kembali kepada beriman kepada Allah, dan hasil daripada beriman kepada Allah itu, dia akan mencernakan pendapatan yang halal, dia akan mencernakan hubungan kemanusiaan kita baik, dia akan mencernakan kita jaga kewajipan-kewajipan sosial kita. Kesemua ini mendatangkan orang berkenan kepada kita, orang senang kepada kita, jiran tetangga suka kepada kita. Kebendaan asalnya, tapi oleh sebab kebendaannya dikawal oleh keimanannya, maka kebendaan itu mendatangkan kebahagiaan pada dia. Tapi kalau yang si kedekut, yang bakhil, yang angkuh, walaupun kaya raya, yang tak peduli jiran dan sebagainya, dia akan di pulau dah, akan dijebeh gitu aja. Kebendaan sama-sama milik kebendaan, tapi satu orang kebendaan membahagiakan dia, satu orang lain kebendaan menjadikan dia derita. Mengapa jadi dua perbezaan ini? Yang satu yang bahagia tadi, hidupnya dikawal oleh keimanan dan ketakwaannya, maka dia mengatur kehidupannya di atas asas keimanannya, walaupun dia mempunyai kebendaan yang banyak. Manakala yang tidak ada keimanan, maka kebendaan itu ikut nafsu dia. Itu yang timbul kesan-kesan sampingan.